Kontingen negara terus cemerlang pada tamasha sukan SEA Kuala Lumpur hari ini apabila menambah kutipan emas kepada 7 dan lagi sekali menerusi sukan memanah. Gandingan Muhammad Juwaidi Marzuki dan Fatin Nur Fatihah Ahmad Saleh mengambil giliran mencirikan rakyat Malaysia apabila memenangi acara kompaun campuran dengan menewaskan wakil Myanmar dalam aksi final. Mereka menewaskan gandingan Aung Nyen dan Yi Min Sui 152 berbalas 142 pada aksi yang berlangsung di Padang Sintetik Majlis Sukan Negara. Kemenangan itu sekaligus menyaksikan Malaysia mempertahankan pingat berkenaan yang dimenangi di Singapura 2 tahun lalu. Pada set pertama sebentar tadi menyaksikan Malaysia mendahului selepas mencatatkan 38 kutipan mata berbanding 17 mata oleh Myanmar. Kutipan mata Myanmar kemudian dipotong kerana tersasar pada N1. Malaysia terus selesa apabila mendahului set kedua dengan 74 mata mengatasi Myanmar yang mengutip 65 mata. Pada set ketiga Malaysia terus unggul dengan kutipan 114 manakala Myanmar dengan 104 mata. Kemenangan akhirnya diperoleh pada set keempat atau terakhir apabila Malaysia mencatat 152 berbalas 142. Fatin Nur Fatihah and Juwaidi Marzuki for the third gold medal in the archery. This will be the last offered on the compound category and we will be back for the recurve on Sunday. Juwaidi Marzuki, Fatin Nur Fatihah. As Malaysia's Negaraku national anthem will be played.